Kejadian tanah runtuh di Taman Bukit Permai, Ampang, sebentar tadi yang melibatkan 15 buah rumah dan 10 kendaraan terjejas. Kerja-kerja menyelamat sedang dilakukan oleh Jabatan Bomba. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor, Nora Zam Hamis berkata, Mangsa merupakan seorang wanita dipercayai penghuni salah sebuah daripada dua kediaman yang tertimbus dalam kejadian itu. Salah seorang mangsa yang juga lelaki warga emas berusia 85 tahun berjaya diselamatkan pada pukul 6.54 petang. Pasukan penyelamat masih meneruskan operasi mencari dan menyelamat bagi mengesan tiga lagi mangsa yang hilang. Mangsa ditemui pada pukul 7.53 malam dan telah dibawa keluar dari kawasan runtuhan. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan pelbagai info dan laporan di saluran Facebook dan YouTube channel resmi kami, Bomba Channel Info Keselamatan Anda. Thank you.